Mana? Kena sekali. Kena, kena. Mastiff tu. What? Shit, Mastiff. Mastiff knock. Satu lagi kat sebelah sana. Jauh. Adi. Kau dah. Satu lagi. Ah, shit. Dah. Satu lagi dekat sebelah sana. Okay. Tak apa. Dia dah, dia push. Okay. Wey, babi. Tembak aku juga. Dulu. Nice. Ah. Aku nak lagi dua kali. Dua kali. Mana install?